Assalamualaikum. Saya Ahmad Fauzi bin Sa'ri atau dikenali sebagai Pak Long lah dalam arena bola sepak. Sekarang saya berusia 38 tahun. Dilahirkan di Ladang Anak Kulim. Saya mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Terap Serdang. Kemudian bersekolah di Sekolah Menengah Kebangsaan Serdang, iaitu di Serdang Kedah lah, sehingga tingkatan 6. Selepas SPM, saya melanjutkan pelajaran ke UiTM Shah Alam, tapi hanya sebulan kerana minat bermain bola tu, saya balik bersekolah, sambung study dekat Sekolah Serdang juga untuk STPM lah. Kerana ketika itu saya sudah mula mewakili Kedah dalam Piala Milo. Walaupun decision saya meninggalkan universiti itu mendapat tentangan yang agak hebat jugalah daripada family, ialah dapat universiti lari balik. So parent mana yang nak accept benda tu kan, tapi kerana saya yakin yang future saya tu dengan bola sepak, so saya baliklah. Dan tapi masih menyambung pelajaran di Sekolah Menengah Kebangsaan Serdang lah, untuk STPM. Saya merupakan anak yang kelima dalam keluarga 7 adik-beradik. Bapa bekerja sebagai mandor, mandor ladang, dan ibu pula penoreh getah. Kita berasal dari keluarga yang susah dengan 7 adik-beradik, tapi alhamdulillah dengan kerja keras kedua bapa saya tu, mampulah untuk membesarkan kami 7 adik, dan 2 daripadanya berjaya menjadi pemain bola sepak lah, di mana itu saya dan juga adik yang kini beraksi dengan Pasukan Selangor, Halim Sa'ri. Membesar di ladang, kita ada kawan-kawan yang pelbagai bangsa. Kita ada India, Cina dan Melayu. So time tu, kat mana ada tempat lapang tu, kita akan pacak tiang gol dan main bola. So dari situ tu kita, dari segi hobi, daripada hobi, ialah duduk di estate, apa sangat aktiviti kan. Jadi dengan main bola tu lah, semua pun tahu dengan bola ni tak perlu modal besar. Ada bola, so boleh main. Kita tak mampu untuk ialah badminton ke apa, nak beli raket, susah estate kan. So dari situlah terbitnya rasanya minat ni untuk main bola lah sebagai masa depan ni. Bila main bola kat estate ni tak ada kasut, ada bola saja. So kita mula dengan kaki ayam main bola ni. So kaki berdarah, pijak duri, kena kaca tu normal. Tertendang tanah, kaki kuku terkeluar tu asam garam lah. Masa kehidupan kita kat estate ni, kat ladang ni. Jadi memang gila lah masa tu. Bila, yalah time 90s, masa tu 90-an. Memang time tu Kedah, kita tahu time tu final 3 kali. Jadi kita sangat gila lah dengan bola ni kan. Jadi tak sabar. Every cuti sekolah tu kita tak sabar lah dengan kawan-kawan untuk main ni kan. Sampai yalah bila main tak ada proper padang, main dekat depan pang rumah, bola kena belah ni, something yang memang kita kena ada, kena pergi merayu minta bola. Tapi itulah permulaan awal kita ni, tercetusnya minat kita main bola ni. Sebenarnya dalam bola sepak dan kerjaya saya ni, orang yang mula bagi minat kepada saya ni ialah abang saya yang sulung lah. Memang time tu dia aktif dengan main sekolah dia, main 7 sebelah. So kita akan ikut dia pergi, bila time kita cuti sekolah kita akan ikut dia. Dari situ kita mula rasa kita pun nak main bola lah macam dia. Dan dia memang antara yang bagi galakan awal tu memang bermula daripada dia lah. Dia yang bagi beli kasut kat kita. So first kasut kita masih ingat lah. So dapat kasut tu kita rasa macam kalau lah ni kita beli kereta baru lah. Dia punya keterujaan nak pakai kasut baru tu kan. Yalah, daripada kita tak boleh pakai kasut pun, main kaki ayam, tiba-tiba dia beli kasut kat kita. First kasut saya yang saya ingat ialah brand Miter. Brand Miter time tu. So time tu berasa kasut tu dah level kopa lah, kita rasa kita dapat tu punya seronok kan. Walaupun harga tu tak sampai 100, bagi kita nilai dia tu teramat besar lah untuk kita kan. Sebenarnya soalan ni ramai daripada saya mula dulu, orang tanya saya. Memang soalan yang paling kerap ditanya ialah soalan ni. Sebab apa orang panggil saya Pak Long? Sebenarnya orang yang mula panggil saya Pak Long tu, saya masih ingat nama dia, Helmi Yatus nama dia. Saya panggil dia Mitui. Kami masa tu projek Sukma. Projek Sukma first session, first training session. Saya ingat dekat SIG, Perangin SIG. Dia rasa time tu. So kami budak baru.
So kami ni dari daerah ni yang dipanggil dalam 10 orang tak silap saya, Kofiso panggil untuk join daripada daerah, 2-3 daerah tentu. Pi join team yang depa memang training rawai. So kita pi. Jadi depa ni budak lama. Kita budak baru ni tak ada sesi pengenalan sebab tu first session. Tak tahu nama saya. Jadi bila kami main semua sided tu, dia yang mula. Bila dapat bola dia panggil Pak Long kat saya. Memang dia panggil Pak Long, Pak Long. So kita pun yang orang lain pula ingat memang tu nama saya. Actually dia sebab dia tak tahu nama saya, dia panggil Pak Long. Dan gelaran tu lekat sampai bila saya dah bermain, sampai saya retire pun orang kenal saya sebagai Pak Long lah. Jadi masa main sekolah pun kita bukan dah main yang serius pun time tu kan. Kita pernah pergi select tak dapat pun. Masa under 15 kita pergi select sekolah pun tak dapat disebabkan kita satu size kita kecil. Kita bukan play yang figure besar, law pun tak besar orang pun kan. So saya start tu bila sekolah menengah. Bila sekolah menengah bawah 18 tu, start kita main tu, terus kita main daerah. So masa daerah tu ada kejohanan Piala Sultan. Kejohanan tu antara daerah-daerah bawah 19 tahun lah. So daripada situ kita dipanggil untuk join training dengan tim Projek Sukma Kedah bawah kendalian Coach Fisul Razak tahun 99. Kita sekolah, still sekolah kat Seredang. Training dekat Komplek Hijau Kuning dengan naik motor time tu kan. Motor time tu saya naik AFI, first motor. Bila dapat lesen, orang tua pun bagi beli motor sebiji kat kita. So sampai sekarang ada motor tu kat rumah orang tua saya. Tapi disebabkan time tu teruja ni, duk puasa, kita boleh pergi jauh dengan bola ni. So kita tak berasa benda tu. Dan bila saya ingat balik, memang momen tu mungkin Halim pun dia tak rasa benda tu. Jadi something yang saya ingat, saya rasa indah lah untuk saya, untuk saya kenang balik. Lepas saya habis saja projek Sukma punya tu, saya balik. Yalah, saya sambung lepas SPM, balik dari universiti tu saya sambung STP. Time tu saya mula main Piala Milo. Time tu pasal cuh nak berulang kulim, nak main Lok Star. Jadi saya ke Penang. Bila saya rasa dalam 3 kali try tu, ada coach call ke rumah. Bila pun rumah, dia perkenal diri dia nama Azrai. Bila dia perkenal diri Azrai, saya memang time tu saya ingatkan dia coach Penang. Kan? Saya pun dia cakap, Pak Long, saya coach Azrai, hang ada turun Penang ke? Ya, saya tak betul. Kita pun rasa seronok tu, rasa mesti dapat lah ni. Kan? Tapi bila lepas tu bila dia kata begitu, dia kata, siapa hampir select Penang? Saya cakap, dekat lah, saya rasa dekat. Dia kata, tak. Dia kata, esok kena main select Kedah. Kena main untuk kat Kedah. Tu saya cakap, saya rasa jauh ni. Lepas tu dia tanya saya, takkan tak kenal saya? Azrai, hang pernah duduk main dengan abang hang Nan, dia kenal abang saya. Saya pernah duduk ikut abang. Dia pernah training kat Ensa Kedah, satu Victor pun main Ensa Kedah. Jadi saya cakap, saya kenal. So dia suruh saya main ke Lok Star lah. Untuk Piala Presiden apa semua tu. Jadi itulah mulanya mungkin saya serius dengan bola ni. Tahun tu 2002, lepas dapat panggilan daripada Coach Azrai tu, so saya main balik lah ke Lok Star untuk sesi pemilihan Piala Presiden Kedah time tu, tahun 2002. Selepas tu Alhamdulillah dia memang dapat. Tapi Coach Azrai pun dia hanya time tu sat aja sebab dia dapat call up daripada TNB Kelantan untuk menjadi coach Liga Premier mereka. Dan tugas sebagai ketua jurulatih Piala Presiden Kedah time tu Coach Abdul Hassan dan Mak Ramli sebagai asisten. Kami hanya mara ke separuh akhir. Dan pada 2002 tu juga ada Sukma di Sabah dan kita terkandas kat separuh akhir juga. So saya main Piala Presiden 2 tahun, tahun 2002 dan 2003. Pada tahun 2003 tu adalah tahun antara tahun yang manis lah dalam karier saya. Di mana tahun tu kami berjaya muncul sebagai juara Piala Presiden di Stadium MPPJ. Kami melawan Kelantan time tu. Dan memang bagi saya tu antara skuad yang Presiden Cup yang terbaik lah. Antara player yang membarisi Piala Presiden time tu ada Syafizah Hashim, ada Mat Sani Mat Isa, kapten kita Syed Mohd Faizal. Bagi saya antara local talent yang terbaik lah yang saya pernah beraksi bersama. Di mana teknik, skill dia tu memang saya kagum lah. Sayang dia tak proceed ke peringkat lebih tinggi, tak diserapkan ke skuad senior. Mungkin orang akan
yang kenal follow career saya ni rasa partner terbaik saya tu mungkin Nelson. Tapi Syed ni sentiasa ada yang saya ingat antara partner saya yang terbaik lah sepanjang career saya tu. Kalau tak silap saya lah, tu adalah tahun terakhir lah kena menang pilihan presiden. Sampai sekarang ni tak ada lagi lah. Saya harap tahun ni, insyaAllah.